Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada rakan-rakan pelajar sekalian. Apa khabar hari ini? Baik, tadi ada kelas? Okey, sebelum saya mulakan kelas, saya doakan kawan-kawan semua dianugerahkan kesihatan yang baik, diberikan semangat untuk terus belajar dan seronok untuk belajar bersama-sama dengan saya. Dah sarapan ke belum? Kalau belum sarapan, boleh pergi cari makanan dalam masa sendiri. Saya nak ajar. Just keluar pergi cari makanan sambil minum air. Sambil dalam kelas minum air, makan gula-gula, ada lebih, makan lembik, tempe goreng, boleh makan. So, makan gula-gula. Kalau ada lebih, campak-campaklah dekat ruang depan. Kadang-kadang pernah bercakap kan, kadang-kadang tekak kering. Jadi apa salahnya ada gula-gula lebih hantar. Jangan lupa isi tarikh. Okey, minggu kedua, hari Isnin, hari kelas yang mula-mula, kita dah belajar mengenai kuarter cup. Betul? Lepas tu diikuti dengan hari berikutnya, hari Selasa, kita sambung dengan half cup pitch play model. Betul? Ingat kita? Okey, bagi kawan-kawan yang baru naik, baru boleh berkelas dengan saya ucapkan selamat datang. Saya perkenalkan diri saya Fauzi. Will be your lecturer for not this semester juga lah, tapi bukan for the class, but ada beberapa chapter yang akan saya berkelas bersama tuan-tuan semua lah. Okay. Bagi yang baru datang juga, saya kenalkan sekali lagi, nama saya Fauzi, lecturer untuk kelas ni, untuk beberapa chapter. Saya juga seperti tuan-tuan semua bekas pelajar UTM, masuk UTM tahun 2020. Okay. So, kalau kita ingat sewaktu sewaktu minggu yang lepas, kawan-kawan yang dah datang, kita dah belajar mengenai kuarter cup, kita dah belajar juga mengenai half cup. Jadi apa tujuan kita belajar mengenai kuarter cup dan half cup? Dalam kita untuk mensimulasikan sebuah kenderaan. Kenapa tujuan kita nak simulasikan kenderaan? Sebenarnya macam ini. Kalau kita nak implement the new technology dalam sebuah kenderaan, nak tak nak kita harus mulakan dengan membuat simulasi kenderaan itu dahulu sebelum kita test the system di dalam sebuah kenderaan tersebut. Kerana apa? Kerana kalaulah berlakunya malfunction of the system, meaning that kita tidak akan terbeban dengan kecelakaan akibat daripada ketidakbolehupayaan sistem yang kita buat tu untuk diaplikasikan. Sebagai contoh, kalau kita tengok chapter yang kita belajar pada minggu lepas dan minggu ni, chapter ini merupakan berkisar mengenai vertical dynamics. Di mana dalam vertical dynamics, apa yang kita nak simulatekan adalah kita nak simulatekan bagaimanakah behavior kenderaan kalau ada input daripada road. Contohnya, saya bawa kereta melalui satu jalan yang tidak rata, bagaimanakah rupa bodi kenderaan, bagaimana nikmat yang dirasai oleh penumpang ketika melalui jalan yang tidak rata. Lebih tepat lagi, sebenarnya chapter ini ada relationnya dengan chapter di dalam vehicle dynamics yang kita belajar pada semester lepas, di mana dalam vehicle dynamics yang kita belajar dalam chapter lepas, ada satu chapter, kalau tak silap saya chapter 5, mengisahkan mengenai vertical vehicle dynamics. So hari ini, kalau semester lepas dalam vehicle dynamics tu adalah bagaimana teorinya, mathematical equationnya, hari ini kita nak pergi jauh lebih lanjut dan juga minggu lepas untuk bagaimana kita nak simulatekan kereta tersebut. Jadi oleh demikian, sebelum saya melompat terus kepada sub-chapter yang seterusnya, saya kira cantik juga saya buat sedikit revision. Mungkin ada kawan-kawan kita yang tak nampak, tak masuk lagi minggu lepas, tapi tengok dekat dalam video. So hari ini saya nak buat sedikit revision mengenai apa yang telah kita belajar di dalam minggu lepas, dan kita akan lompat kepada sub-chapter yang baru.
iaitu hari ini kita akan pergi kepada Vertical Vehicle Dynamics for Door Roll Blade Model. Hari ini punya subjek itu. Tapi sebelum tu, saya nak pergi pada revision dulu lepas. Okey, yang pertama, dalam kita belajar di semasa minggu lepas, kita dah belajar mengenai quarter car vehicle model. Apa itu quarter car vehicle model? Quarter car vehicle model diasaskan oleh satu biji kenderaan, ada 4 tayar. Kemudian kita potong 4 dan kita dapat dikatakan saya ambil 1 quarter of the vehicle. Kita dapati daripada arah sisi kereta tersebut akan ada schematic diagramnya. Okey, seperti ini. Di mana kita akan ada 1 quarter mass of the body dan ada 1 wheel, di mana mass of the body itu disangga ataupun suspended by a suspension system which consists of spring and damper, dan akan ada 1 wheel, di mana wheel itu ada pneumatic, ada angin dalamnya, meaning that wheel itu adalah pneumatic tire, dan pneumatic tire itu akan produce spring effect to the vehicle. So that kita boleh katakan dekat sini akan ada force of the tire, kat sini akan ada force of the damper, kat sini akan ada force of the spring. So ini adalah quarter mass of the body. Saya guna sebagai MB dan akan ada MW which is wheel mass. Kemudian daripada schematic diagram ini kita akan lahirkan free body diagram, di mana free body diagram itu berkisarkan mengenai force yang acting kepada body ataupun rigid body tersebut. Yang pertama, kita akan ada force spring, okay. Kita akan ada force damper dan kita akan ada force tire, di mana body akan mengalami ability bergerakkan ke atas dan ke bawah. Saya denote sebagai ZB, dan wheel akan ada ability to move up and down. Saya denote sebagai ZW, dan kat sini akan ada road profile which is ada ability untuk move up and down. Saya denote sebagai ZR. Seperti yang kita pelajari dalam vehicle dynamics, dalam dynamics chapter yang kedua ada action, force and acceleration. Dalam chapter 2 subjek dynamics, tajuknya adalah force and acceleration. Dia kata apa? Dalam sesuatu pergerakan, kita boleh create, kita boleh tahu dia punya mathematical equation dengan berpandukan Newton's law. Newton's law, dia kata apa? Satu, ada action, ada reaction. Meaning that kat sini, kalau ada force spring bertindak terhadap body yang atas, dia juga akan ada action terhadap body yang bawah, mass of the wheel, mass of the body. So kat sini should be akan ada force damper. Ada action ke atas, ada action ke bawah. That's why force spring dengan force damper saya buatkan schematic ataupun free body diagram dia seperti ini. Makanya daripada free body diagram ni kita boleh wujudkan dia punya mathematical equation sebanyak 2 degree of freedom. Kenapa 2 degree of freedom? Sebab there is 2 rigid body, di mana rigid body yang pertama which is body able to move up and down, satu dalam gerakan, dan satu lagi rigid body wheels able to move up and down. Saya boleh katakan dia ada satu lagi sejak gerakan. So totally ada 2 degree of freedom. Ini that kalau kita buat mathematical equation, kalau tengok daripada body, kita akan dapati bahawa MB ZB double dot itu adalah sama dengan force spring tambah force damper, dan kita akan ada dulu satu lagi wheel, MW ZW double dot itu akan ada force tire which is coming up from here minus dengan force spring minus dengan force damper, where force spring itu adalah sama dengan spring ada stiffnessnya namanya KS, damper ada stiffnessnya namanya CS, tire ada stiffnessnya namanya KP. Meaning that kat sini FS itu adalah sama dengan KS multiply by ZW minus ZB. Kenapa ZW minus ZB? Sebab intinya semasa kita belajar dalam vehicle dynamic, semasa kita belajar dalam dynamic tahun 2, kita tahu bahawa force spring itu adalah sama dengan K dikalikan dengan X, which is X itu adalah spring elongation. Nah, sekarang ada 2 mass yang bergerak. Dia pun bergerak, wheel pun bergerak. So macam mana kita nak cari elongation, pemandangan of the spring? Makanya we have to find the relative displacement between these 2 rigid body. So that the relative displacement between that 2 rigid body
itu adalah sama dengan displacement of the wheel minus dengan displacement of the body. So that ini menunjukkan dia adalah X, which is X ni, relative displacement. So that kita akan tahu FD, since FD damper itu berbeza dalam kelajuan, maka we have to modify this kind of mathematical equations. So that FD will be equal CS multiplied by Z by dot minus ZB dot. Dengan menerangkan ini adalah relative velocity. Sebab damper tujuannya apa? Meredam kelajuan, meredam force, melambatkan force coming up from the ground to the body of the vehicle. So bila tugas dia melambatkan, maksudnya dia bermain dengan velocity. Bila dia bermain dengan velocity, asal-asal hukum damper, hukumnya apa? Force of damper itu adalah sama dengan C of the damper multiplied by V. So velocity itu adalah relative velocity di antara wheel dan body. So that kita ada velocity of the wheel, kita ada velocity of the body. So dia akan jadi relative velocity between wheels and body. Another one, we have FT, which is force of the tire. Force of the tire, since tire kita anggapkan seperti spray, maka kita boleh anggapkan bahawa force of the tire itu mengambil hukum force of the spring, meaning that FT will be equal to K, T, stiffness of the tire, which is K is the stiffness, T is the tire, multiplied by ZR, displacement ataupun road profile, minus by ZR. So ini adalah the mathematical equation. So nanti you all boleh ambil this kind of mathematical equation, ganti tempat ni, ganti ini dekat sini, ganti atas dekat tempat lain. So kita akan dapat the final equation. So itu adalah yang apa kita pelajari sewaktu hari Isnin itu. Kemudian hari Selasa kita ada belajar mengenai Kafka pitch plane model. Kita ada belajar mengenai Kafka pitch model. Nah, kalau quarter vehicle model tujuannya apa? Untuk menilai sesebuah kenderaan kalaulah ada vibration. Tetapi apa yang kita boleh tengok daripada quarter vehicle model, kita hanya dapat tengok the vibration of the body and vibrations of the wheel. Tapi macam mana pula kalau ada satu kereta tiba-tiba langgar satu jalan yang tidak rata, tapi hanya tayar kanan je yang lalu, hanya tayar kiri je yang lalu, hanya tayar depan saja yang kena dekat satu jalan yang tidak rata, menyebabkan kadang-kadang dengan keadaan seperti itu menyebabkan wujudnya pitch dan hole. Maka untuk mewujudkan, kalau kita nak analisis pitch dan hole, kita tak boleh gunakan quarter vehicle model. We have to use at least 4 door Kafka. Makanya selain daripada 2 door quarter vehicle model, kita perlu belajar mengenai Kafka. Jadinya hari Selasa minggu lepas kita dah belajar mengenai Kafka. Kafka model itu terbagi kepada 2, which is yang pertama, kalau kita potong rupanya macam ni, potong setengah kereta, kita ambil depan saja ataupun belakang saja, maka kita namakan dia adalah Kafka roll plane model. Kemudian kalaulah saya potong kereta tersebut, seperti ini, saya potong setengah kereta, saya ambil sebelah kiri saja ataupun sebelah kanan saja, maka ini juga namanya Kafka, tapi kita panggil sebagai pitch plane model. Pitch plane model. Nah, tapi hari Selasa minggu lepas kita baru belajar mengenai pitch plane model. So, macam mana mathematical equation yang telah kita belajar semasa pitch plane model tersebut? So, hari ini kita buat revision juga mengenai pitch plane model. Jadi, kalau saya tengok kereta ini daripada pandangan sisi, maknanya akhirnya saya akan dapat satu body dan akan ada 2 tayar. Okey. Maknanya kalau saya pandang daripada sisi, saya dapati bahawa ada setengah bodi kenderaan terdiri daripadanya depan dan belakang. Saya denote kat sini sebagai front, kat sini sebagai rear. So di front. Okey, lepas tu akan ada wheel mass, wheel rear. Kat sini akan ada mass, wheel front, di mana
the body of the vehicle is suspended by two suspension system, which is in the front suspension system. There is spring force and there is damper force. I do not S, F, which is front, FEF, which is F is front. Here will be F as rear, which is R, will be equal to rear, and here will be F, D, R. Sini akan ada F tire R, and here will be F tire front. Noted that there is Z, R, F, which is the road profile of the front wheels, and there is a Z, W, F, which is the ability of the wheel front to move up and down, and there is here which is Z, B, ZB, and here will be Z, R, R, and here will be Z, W, R, and here ada Z. Okay, so kat sini akan ada center of gravity, dan ketika kereta ini sedang bergerak, kita anggapkan bahawa tayar depan itu tidak rata, jalannya tidak rata sehingga menyebabkan wujudnya pitch. Maka wujudnya pitch dekat center of the gravity. Okay, kat sini ada mass of the body, kat sini akan ada pitch. Saya denote sebagai theta. Makanya kalau saya transfer this kind of schematic diagram to be the free body diagram, saya akan dapati bahawa dia punya ini akan berubah. Dia punya free body diagram akan berubah. Kat sini pun akan berubah. Dia akan jadi apa? There is force here, there is force here, also here. Okay, and kat sini akan ada force. Kat sini juga akan ada force. So ini adalah free body diagram. Free body diagram ada force supaya kita semudah untuk create dia punya mathematical equation. So macam mana dia punya mathematical equations? Tadi saya katakan bahawa pitch plane model ada 4 degree of freedom. Maksudnya apa 4 degree of freedom? 4 degree of freedom itu menunjukkan bahawa the ability of the rigid body ni untuk memberikan satu pergerakan yang bebas tanpa ada halangan. Yang pertama, kita ada wheel able to move up and down. Yang kedua, wheel front ada juga ability untuk move up and down. Maksudnya dia ada satu darjah pergerakan, satu darjah kebebasan. Kat sini pun ada satu darjah kebebasan. Body pun ability untuk move up and down, ada satu darjah kebebasan. Dan kemudian body ada ability untuk pitch ke depan dan juga pitch ke belakang because of sudden acceleration ataupun sudden braking ataupun ada pergerakan jalan yang tidak rata. Makanya body up and down 1 degree of freedom. Kemudian the ability of the body untuk pitching dive to the front and squat to the rear, itu juga 1 degree of freedom. In the next, kat sini akan ada 2 degree of freedom, sini 1 degree of freedom, kat sini akan ada 1 degree of freedom. So totally ada 4 degree of freedom. So kawan-kawan juga perlu ingat bahawa semasa dalam kita belajar dalam video dynamics semester lepas, bahawa ada satu jarak yang harus kita faham, iaitu jarak di antara front axle to rear axle. Front axle to CG kita denote sebagai A, dan rear axle to CG kita denote sebagai B, which is jarak di antara front axle to rear axle itu menjelaskan mengenai wheelbase of the kenderaan. Kalau kita beli kereta, kita semak dekat dia punya katalog of the kereta tu, kita tengok wheelbase. Wheelbase dia kata 1290 mm, meaning that itu adalah jarak di antara tayar depan dan tayar belakang ataupun axle front to the rear. Okay. Oleh yang demikian, kita dah cukup berdata, so kita boleh create dia punya mathematical equation. Which is the mathematical equation? Kita start from the body. Yang pertama, M, B, ZB, double dot, itu adalah sama dengan force spring front tambah force damper front tambah force spring rear tambah force damper rear, which is ni. Cara nak create punya mathematical equation, kita tengok the body atas. Yang pertama. Yang kedua, pada wheel yang ini, tengok gambar rajah ni, ada satu force mencacang ke atas, ada dua force mencacang ke bawah. Ini dan kita boleh tahu bahawa MWR ZWR double dot itu adalah sama dengan force tire rear minus force spring rear minus force damper rear. The third one, kita ada wheel front. So kita akan jadi MW front ZW front double dot itu adalah sama dengan force tire front minus dengan force spring front minus dengan force damper front. Ini.
Dan yang ketiga adalah equation of the pitch. Saya ambil gambar body ni, saya pindahkan kat sini supaya kawan nampak. Katakan ini adalah satu body. Okey, no, sebelum tu siap. Okey, equation yang keempat mengenai pitch. Pitch itu adalah moment. Moment itu adalah sama dengan force dikalikan dengan jarak yang berserenjam. Makanya kita boleh katakan bahawa dia masih lagi menggunakan equation yang sama. Asasnya adalah Newton law, which is Newton third law or second law. F equal to ma. F equal to ma third law. Okay, F equal to ma itu hanya terpakai untuk linear motions. Tetapi kalau kita tengok dekat sini, pitch itu adalah angular motion. Makanya kita kena modify this kind of mathematical equation. We have to use the angular motion punya Newton law. Dalam angular motion punya Newton law, kita kata apa? F ini akan berubah menjadi T, dan M itu akan berubah menjadi I, dan A itu akan berubah menjadi alpha. Maksudnya apa? Jumlah torque yang dikenakan ke atas satu jasad yang bergerak dalam angular motions itu adalah sama dengan I, which is moment of inertia sesuatu jasad tersebut, dikalikan dengan alpha, which is angular acceleration of the jasad itu sedang bergerak. Makanya kalau kita gunakan this kind of mathematical equation, kita boleh create the pitch moment of the equation. Assumptionnya adalah clockwise itu adalah positif. Makanya kalau kita tengok daripada kat sini, saya ambil front dulu, kita dapati bahawa I, which is moment of inertia of the pitch, saya denotekan I theta, which is pitch moment of inertia, dikalikan dengan alpha, angular acceleration, theta double dot. Okay, itu adalah sama dengan yang pertama, force damper front dikalikan dengan jarak yang bersenjang terhadap pusat putaran of the pitch. Jarak bersenjangnya adalah A. So multiply by A, dia akan sama tak dengan assumption tak sama. So we have to put negative here. So minus dengan force spring front multiply by A, okay, plus dengan force spring dia multiply by B, and plus dengan force damper dia multiply by B. Kenapa damper real dengan first spring real akan jadi positif? Sebab kalau kita kalikan force dengan jarak B, hasilnya momennya adalah sama dengan assumption kita, maka dia akan jadi positif. Equation ni okey, dah selesai 4 degree of freedom, tapi we have to define. Kita kena define bahasa Melayu apa? Apa bahasa Melayu define? Ha? Taksir. Kita kena taksirkan juga maksud-maksud FSF, FDR, FSR dan so on ni. Makanya kita kata bahawa FSF itu adalah sama dengan KSF multiply by ZWF minus ZBF. Nampak tak? Dekat sini there is no ZBF or ZBR. Tapi nanti kita kena define what is ZBF. Kemudian kita akan ada force damper front, itu adalah sama dengan CS front. Okay, stiffness of the damper front multiply by ZW F dot minus dengan ZBF dot. Kemudian kita akan ada FSR, okay, equal to CS negative P. KTR multiply by ZWR minus ZBR. Dan kita akan ada force damper dia, itu adalah sama dengan CS dia multiply by ZWR dot minus ZBR dot. Nah, sekarang kita nampak dekat sini there is no ZBF, there is no ZBR, yang ada cuma ZB. Maka kita kena define what is ZBF, what is ZBR. So, cara nak define ZBF ataupun ZBR, kita kena ambil gambar ni. Kita ambil gambar ni, body diagram. Katakan ini body diagram, body ni. Okay, ini adalah center of pitch. Saya buat satu center line. Saya buat satu center line dekat sini. Okay, di mana satu center line. So, ini adalah pitching dia. Katakan sekarang dia ada pitching ke depan dan menyebabkan kenderaan itu ada terjongkit belakang, depannya terturun, belakangnya ternaik. So dia jadi macam ni. Katalah ini adalah satu center line yang baru selepas dia punya pitching, dan ini bodinya lah.
Makanya kita tahu bahawa theta tu ada dekat sini kan. Angle. Seberapa banyak body terturun, berapa angle body terturun, theta ni kat sini. Dengan katalah ini adalah jarak dia adalah A, jarak dia adalah B. Makanya kita nak tahu berapakah kita nak tahu ZBR, kita harus tengok ni. Kita kena tahu berapakah jumlah displacement of the body dia naik. Makanya kita tahu, katakan asal yang pun merah ni adalah center line dia. Lepas dia berlaku pitching, body belakang dia ternaik, body depan dia terturun. Berapa banyakkah body depan terturun, berapa banyakkah body belakang dia ternaik, kita boleh kira menggunakan trigonometri. Contoh, saya ambilkan ini. Okey, jadi dia akan seperti ini. Okey. Ni center line yang asal, kemudian dia berpindah kepada center line yang kedua. Kita tahu bahawa jarak ini adalah dia punya center of the gravity. So kita tahu bahawa jarak yang baru kat sini adalah A. Kita tahu A. Theta ni kat sini. Berapakah displacement daripada asal ini diturun ke bawah? Kita boleh tahu dengan jumlah H ini. Ini adalah H. Makanya kita boleh tahu bahawa H itu adalah sama dengan A sin theta. Makanya kita boleh katakan bahawa ZBF front ketika dia berlakunya pitch, ZBF ataupun body front itu adalah sama dengan ZB initial condition of the body minuskan dengan A sin theta. Seberapa banyak pula body yang belakang itu ternaik. So kita boleh ambil hukumnya ni, dia akan jadi macam mana? Dia akan jadi mana sini nanti? Dia akan jadi sini. So ini theta, sini adalah B, sini adalah H. So kat belakang dia akan jadi B H itu adalah sama dengan B sin theta. Meaning dia dekat sini Z B real itu adalah sama dengan Z B ditambahkan dengan B sin theta. Makanya kalau kita ganti dekat sini, the new equation of this FSF, saya tulis balik FSF itu adalah sama dengan ZWF minuskan dengan ZBF kan sama dengan ini, maka dia akan jadi ZB minus A sin theta multiply by KS. So kalau FDF damper, dia akan jadi mana? FDF itu adalah sama dengan ZWF dot minus dengan ZB dot minus dengan A sin theta dot multiply by KS. Okey, itu yang kita pelajari pada minggu lepas. Faham tak kawan-kawan? Kat mana yang tak faham, boleh angkat tangan. Kat mana tak faham, boleh angkat tangan. Tanya saya jelaskan sekali lagi. Okey, saya anggap kawan-kawan semua dah faham. Since tak ada pertanyaan, saya anggap kawan-kawan semua dah faham. Hari ni, kalau dah faham, hari ni kita akan belajar lagi. Kita akan add up lagi kita punya knowledge. Yes? Siapa yang usah-usah saya tadi? Perasan pula orang muda ni. Dia kalau orang biasa memang macam itu. Saya padam nanti kalau kawan-kawan kita ada buat video. So nanti ada someone of our members akan upload dalam YouTube lah. Nanti orang tengok dekat YouTube saya je lah, YouTube channel saya tu. Ya kan? Anda. Okey.
kawan-kawan makan gula-gula, haram di depan pun tak ada. Baik saya bawa. Orang perempuan haram ke perempuan. Yang biasa pergi kuliah, bawa makanan. Makanan masuk ambil, simpan balik dalam beg. Awak perempuan. Okey, orang lokek kubur berasap tau. Okey. Kita sambung kuliah kita untuk sub-chapter yang baru hari ini. Boleh. Tapi sebelum tu saya nak hibur kawan-kawan lah. Since saat ni nak masuk YouTube, saya nak nyanyi satu lagu break. Kalau saya nyanyi satu lagu, nanti masukkan dalam YouTube saya, bagi 100 like tau. Like, comment and subscribe. Dihempas. Ini saya tak nak nyanyi ni. Dia. Kita habis kelas nanti baru saya nyanyi. Jadi awak semua kena tumpukan perhatian kepada kuliah saya. Lepas ni saya janji saya nyanyi. Kalau tak nyanyi, awak jangan kawan saya 6 bulan. Habis kelas ni. Okey. Kita sudah ada lepas tu baru saya nyanyi. Janji. Saya tak nak. Tadi kita dah buat revision mengenai quarter car vehicle model, dan saya juga dah buat revision mengenai half car pitch plane model. Half car pitch plane model mengisahkan kalau kita nak tengok macam manakah rupanya kenderaan, kita nak simulatekan kenderaan kalau berlakunya sudden braking ataupun sudden acceleration, di mana akan berlakunya pitching of the kenderaan, sama ada terjungkit ke depan ataupun terjungkit ke belakang. Nah, sekarang kita nak belajar lagi mengenai half car, tapi kalaulah kereta itu sedang berjalan dan mengambil satu cornering. Sebagai contoh, saya daripada sini nak pergi ke MITC, pergi Maiden, akan lalu satu roundabout kan. Saya bawa dengan kelajuan yang tidak signifikan, 60 km sejam. Ketika saya bawa 60 km sejam, saya ambil satu corner dekat roundabout, kereta saya akan jadi sengit kan. Saya bawa kan, sengit sebelah. Kalau saya ambil corner ke kanan, saya akan jadi macam kan, bodinya sengit ke sebelah kanan. Kalau saya ambil corner ke kiri, bodinya akan sengit ke sini. Nah, dia akan jadi macam ni. Kalau kita corner ke kiri, bodinya akan sengit ke kanan. Kalau saya ambil corner ke kanan, bodinya akan sengit ke kiri. Contoh, ambil roundabout, dia akan jadi macam ni lah. Kalau ke kiri, dia akan jadi macam ni kan. Makanya, condition itu sebenarnya role. Kalau kita ingat semasa kita belajar dalam vehicle dynamics, dia dalam handling model yang akibat daripada input steering of the driver. Saya bawa bagi steering, dia akan belok kanan, body roll akan ke kiri. Saya ambil input steering ke kiri, kereta akan pergi ke kiri, body roll ke kanan. Dia akan ada. Okay. Makanya itu adalah role. Itu adalah role. Role itu adalah pergerakan yang tidak kita kendaki di dalam sebuah kenderaan. Sebab itu menjegaskan kestabilan ataupun comfort level of the kenderaan. Dulu selalu pergi dangdut. Itu ada tertwist. Selalu banyak sangat pergi dangdut dulu. Kat Melaka Raya. Okey. Nah, itu adalah role. Role adalah melibatkan kestabilan sebuah kenderaan yang kita tak nak. Jadinya, untuk kita simulatekan role dalam sebuah kenderaan, itu adalah menggunakan sekurang-kurangnya 4 degree of freedom juga, half car model. Kalau tadi kita belajar, kita ada buat pitch plane model, di mana pitch plane model kita potong setengah, kiri ataupun kanan dari tayar dia. Nah, sekarang kita akan buat half car vehicle model. Disebabkan role itu melibatkan kiri atau ke kanan, maka dia tak layak untuk potong setengah macam ni. Katakanlah di front, ini front left, front right, rear left, rear right. Kita tak boleh potong macam ni. Sebab kita nak tengok effect of roll itu kiri dan kanan. Makanya kita kena potong kenderaan, kita kena ambil half car sama ada front sahaja ataupun rear sahaja. Okey, faham kan setakat ni? Okey. Nah, kalau kita ambil front saja atau rear saja, saya katakan saya tengok daripada
belakang ataupun depan, saya dapati schematic diagram macam ni. Dia akan ada satu spring, ada damper, ada spring, ada damper. Okey. Di mana kita dapati bahawa ketika saya potong schematic diagram dia macam mana? Dia akan ada satu body, saya denotekan sebagai mass of the body. Kemudian dia akan ada wheel, ada dua wheel, which is saya anggap wheel kiri and W left. Wheel kiri dan wheel kanan and W right. Okey. Kemudian saya katakan kat sini bahawa this body is suspended by two suspension system where the suspension system is consist of spring and damper. So saya denote kat sini sebagai force spring left, force spring, force damper left. Kat sini akan ada force spring right, kat sini akan ada force damper right, kat sini akan ada force tire left, kat sini akan ada force tire right. Okey, selepas kita buat schematic diagram, kita kena buat free body diagram supaya kawan-kawan semua faham macam mana kita nak buat dia punya mathematical equation. Makanya the free body diagram saya lukis balik. There is a body here is suspended by two suspension system, dan suspension system tu saya denotekan sebagai force, which is force spring left, dan akan ada force damper left. Kat sini pun akan ada satu force, kat sini akan ada satu wheel, kat sini akan ada satu force, which is force of the tire. Kat sini akan ada satu lagi force, which is force spring right, kat sini akan ada satu force, force damper right, akan ada satu force juga sama action to the tire. Kat sini akan ada satu force, force tire right left. Kat bawah ni akan ada road profile, kat bawah ni akan ada road profile. So kat sini adalah M W left, M W right. Kat sini adalah center of gravity, dia ada mass of the body, di mana kat sini adalah center lines of the vehicle, dan ada ability untuk roll. Kat sini saya anggapkan dia rolling ke kanan. Kata ni kanan saya, dia akan rolling ke sini. Kalau berpasukan kepada atas ni, dia rolling ke FDR, so dia akan macam ni lah, dengan intention bahawa rolling ke kiri tu akibat dia pondering ke kanan. Okey sama nanti sebenarnya sama cara derivation dia macam kita belajar pitch plane model tadi. Okey, nah sekarang macam mana kita nak derive dia punya mathematical equation? Macam tadi saya cakap, dia adalah terdiri daripada 4 degree of freedom dalam gambar rajah ini. Makanya kita tahu bahawa satu, dari mana datang free body 4 degree of freedom tu? Dia datangnya daripada body, ability of the body to move up and down, wheel up and down satu, wheel right up and down satu, lepas tu body ada ability untuk rolling satu. Total ada 4 degree of freedom. So kita try untuk create dia punya mathematical equation. Yang pertama, body of the vehicle, the ability of the body untuk move up and down. So dia akan jadi apa? M. Saya mak tahu. Mak siapa? Mak saya. W. Kat sini ada ZW R. Okay. Kat sini akan ada ZR R. Kat sini akan ada ZRL. Kat sini akan ada ZWL. Kat sini. Okay. So equationnya adalah M B Z B double dot itu adalah sama dengan, ambil potong setengah kat sini, potong setengah, agar kawan tahu apakah force yang bertindak dalam ini. Force ni adalah force spring left tambah force damper left tambah force spring right tambah force damper right. Okey, equation yang kedua, ini equation yang pertama, satu degree of freedom. Equation yang kedua, daripada kita potong juga ni, ambil satu tayar. Okey, apa equation kedua? Sebutkan. M W right, apa ni? Left. Okay, left. Z
ZW left double dot itu adalah sama dengan force tire left minus dengan force spring left minus dengan force damper left. Assumption-nya kenapa jadi macam ni? Assumption-nya adalah ke atas itu adalah sama dengan positif. So on the right side dia akan jadi NW right ZW right double dot itu adalah sama dengan force tire right minus force spring right minus dengan force damper right. Dan yang ketiga kita akan ada equation of the roll, which is kita anggapkan bahawa this is the center of gravity. Jarak di antara tayar kiri dengan tayar kanan itu kita panggil apa? Kalau kawan-kawan ingat dalam mechanics, wheelbase jarak daripada tayar depan ke tayar belakang. Okey, katalah ini kereta, katakan ini kereta, jarak katalah di depan, belakang, kiri, kanan. Jarak di antara tayar depan, tayar belakang namanya wheelbase. Jarak di antara tayar kiri dengan tayar kanan kita panggil apa? Wheel track. So, jarak di antara tayar kiri dengan kanan namanya adalah wheel track. Saya anggapkan bahawa jarak di antara tayar kiri ke tayar kanan itu adalah sama dengan jarak di antara tayar kiri ke center of gravity itu adalah sama dengan jarak center of gravity to the tayar kanan. Meaning that kalau jarak daripada tayar kiri dengan kanan itu adalah T, saya anggapkan T which is wheel track. So kat sini akan jadi T over 2 lah, 1/2 T. So T over 2. Makanya kalau kita nak wujudkan equation roll, dia akan jadi macam mana? Kita akan jadi assumption ni clockwise itu adalah positif. Kita akan dapati bahawa I roll, saya anggapkan roll tu psi. Okey, psi double dot roll moment of inertia dikalikan dengan alpha angular accelerations itu adalah sama dengan F S R multiply by T per 2. Dia akan counterclockwise. So minus dengan F dr multiply by T over 2 plus dengan F SL multiply by T over 2 dan kita akan pluskan dengan F dl multiply by T over 2. Di mana kita harus define what is FSL, what is FDL, FSR dan FDR. Maka ni kita boleh katakan kat sini bahawa FSR which is ini adalah sama dengan KS stiffness of the tire dikalikan juga dengan ZWF ini ZWR R minus ZBR. FDR itu adalah sama dengan CS stiffness of the damper multiplied by ZWR dot minus dengan ZBR dot dan kita akan ada FSL itu adalah sama dengan KS multiplied by ZWL minus ZBL. Dan kita akan ada force damper left itu adalah sama dengan CS multiplied by ZWL dot minus ZBL dot. Since dekat kat sini tidak ada perkataan ZBL ataupun ZBR, body satu biji je, tak ada kata body kiri body kanan. Makanya kita kena define balik ZBR dengan ZBL. Makanya sama macam pitch punya tadi. Okey, katakan macam ni. Saya ambil this kind of body. Okey, saya anggap ini adalah roll center, ini center line of the body. Okey, di mana selepas berlakunya rolling, dia akan ada, dia akan terjungkit ke belakang body, belakang pula ni right left. So dia akan ada rolling ke kanan. So body kanan turun, body kiri naik. Okey, ini center line dia. Asalnya sini adalah T over 2. So kat sini dia pindah center line pergi ke sini jadi T over 2 prime lah. Saya tulis ni supaya korang nampak. So katakan saya ambil gambar rajah ini, saya potong, nak bagi korang nampak, dia akan jadi macam ni. So kat sini adalah T over 2. Dan berapakah body kanan terturun, berapakah body kiri ternaik?
So dia akan jadi kat sini adalah H dia. Okey, ini adalah H dia. So kat sini adalah psi dia. Makanya kita boleh katakan bahawa H itu adalah sama dengan P/2 sin theta. Kan? Kenapa jadi sin theta? Kakak kenapa jadi sin theta? Faham kan? Sebab trigonometri kata apa? Ha? Apa tu? Okey, pandai pun. Okey, maksudnya macam itulah. Makanya kita boleh katakan bahawa ZBR, this kind of ZBR, dia akan jadi macam ni. ZBR itu adalah sama dengan ZB tambahkan dengan berapakah jumlah body displacement turun, tambahkan P/2 sin theta. Makanya kalau kita dah masukkan kat sini, this new equation of this equation akan jadi macam mana? Dia akan jadi FSR itu akan sama dengan KS multiply by ZWR minus kurungan ZB tambah P/2 sin theta multiply by KS. So, yang ini pun sama, ini pun sama, ini pun sama, ini pun sama dan sama. Faham tak? Okey. Apa kata since minggu depan 28 hari bulan saya nak buat quiz. Quiznya online. Tapi kita kena buat dalam kelas. So everyone kena buat quiz dan upload. Saya malas nak tanda-tanda bergetar. Jadi nanti yes. Hari Selasa kenapa? Kenapa Isnin? Kenapa? Ha? Ada alahan? Alahan mau bagi? Tak, kenapa apa? Ada hal. 28 bulan tu hari apa? Hari Isnin. Okey, saya gantikan hari Selasa. Boleh? Okey, hari Selasa kita buat quiz. Saya bagi tahu siap-siap. Quiz kita berkenaan derivations of half car, pitch plane model ataupun roll plane model. Pitch plane dan roll plane model. Okey. Jadi quiz kita akan ada 1 jam dalam kelas kita during class sessions. So saya nak kawan-kawan semua bila sampai time quiz download the soalan quiz daripada kita punya saya punya user, jawab itu jam juga. Lepas tu buat CT scan apa? CT scan apa? Cam scanner, CT scanner. Cam scanner tangkap upload. Boleh? Okey. Maknanya untuk memberikan kawan-kawan markah yang bagus, saya tak nak berlaku curang terhadap perhubungan kita. Jadinya saya nak kawan-kawan dapat markah yang baik. Oleh yang demikian, hari ini saya nak kawan-kawan semua latihan buat this kind of vehicle model. Belajar derive sekarang juga. Siapa tak faham, panggil saya datang, saya tunjuk soal. Boleh? Okey, boleh buat sekarang. Okey, saya jawab dulu. Boleh? Gambar apa? Guna gambar yang sama maksudnya? FPD, Masa bila? Okey, FPD tadi. Yes. Roll, pitch. What? Yes lah. Kalau roll plane model macam mana? Pitch plane model macam mana? Mesti salah satu, kawan-kawan kena tahu, salah satu untuk dapat markah yang baik, kawan-kawan semua kena tunjukkan penuh lah daripada schematic diagram, macam mana jadi free body diagram, daripada free body diagram macam mana jadi mathematical equations. Okey, besok hari Selasa kita akan simulatekan dalam simulating software. Hari ni kita belajar derive saja. Okey, saya bagi masa kepada tuan-tuan belajar derive sampai pandai. Siapa tak faham, angkat tangan, saya datang jumpa awak, saya jawab.